Hai, apa kabar anak-anak semua? Pada minggu ini, kita akan belajar tema kenderaan di air bersama Cikgu Awin. Ini ialah bot. Boat, boat. Ini ialah sampan, sampan, sampan. Ini ialah rakit, rakit, rakit. Ini pula ialah kanu, kanu, kanu. Ini ialah kapal laut, kapal laut, kapal laut. Ini pula ialah kapal layar, kapal layar, kapal layar. Ini ialah kapal selam, kapal selam, kapal selam. Ini ialah feri, feri, feri. Ini ialah hovercraft, hovercraft, hovercraft. Baiklah, cuba nyatakan kenderaan di air yang kamu tahu. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Bye.